Hai guys, selamat siang. Assalamualaikum, welcome back to my channel. Dan selamat datang kembali ke channel saya Hanami TV in the house guys. Macam biasalah, apapun itu, salam Jumat hari ini. Terima kasih klik video nih. Semoga kamu dipermudahkan urusannya dan sehat-sehat selalu. Jadi kita tidak perlu lah ya basa-basi, kita langsung ke topik video untuk kali ini. Dimana viral baru-baru ini salah satu TikToker Malaysia nih, dia memberikan pandangan secara langsung ketika dia berada di Jakarta baru-baru ini. Dan banyak pihak yang memberikan pandangan negatif, ada yang setuju dan ada juga yang merasakan dia merendahkan Malaysia secara langsung. Ini daripada account TikTok bernama Abdullah Jamadi. Jadi siapa-siapa yang belum tahu, nanti aku taruh linknya di bawah. Kalau saya tengok konten daripada Abdul Jamadi, dia random guys. Cuma ada 3 video ketika dia memberikan pandangan tentang Indonesia, dan dia punya tontonan bukan main-main ya. Aku terlalu kepo, apa masalahnya dan adakah menjadi jujur itu terlalu salah ya? Apa? Let's go to the video. Ada di Jakarta, Indonesia. So, ini video yang pertama ya. Indonesia ni memang maju habis weh. Banyak bangunan tinggi-tinggi. Jalan raya dia pun cantik. Cantik jalan raya dia. Jalan dekat sini memang cantik. Dari segi susunan jalan. Lepas tu laluan bas dia kat tengah nampak. Ni laluan bas dia. So maknanya dari segi public transport dekat Jakarta ni memang efisien. Okay. Paling menariknya, orang-orang muda dekat sini semua kerja bagus-bagus. Peramah. Lepas tu nampaklah keikhlasan mereka bekerja. Pergi mana-mana semua ada polis. So kadar jenayah kat sini pun tak tinggi dah. Dan ramai juga orang Indonesia. Kejap. Dari awal dia memberikan komen di sini adalah jalan raya ini segala macam dan pengangkutannya. Tapi ini menurutku dia di tengah-tengah kota Jakarta. Jadi aku rasa semua kota-kota di dunia nih kalau namanya tengah-tengah kota, kecanggihannya sangat-sangat dijaga lah ya. Kaya-kaya kat sini. Kereta Alphard, Wayfire, Honda, Toyota tu kereta biasa. Kita kalau kat Malaysia pakai Toyota, pakai Honda, dianggap orang kaya kan. Dekat sini Toyota ke Honda ke kereta common. Nampak gayanya. Okey, ni aku rasa ni aku boleh jujur ya. Betul, kalau di Malaysia ni kalau kita pakai kereta macam Honda tu ya, misalnya Honda ni, sudah itu kamu maksudnya kamu sudah kaya. Itu ya. Itu nyata ya. Di Malaysia ni dah banyak ketinggalan dah. Bulan Oktober ni akan ada kereta api laju. So rakyat dah boleh pakai dah kereta api laju. Dan yang paling menarik dekat Indonesia ni, tiada isu perkauman. Orang Cina, orang India ataupun apa-apa bangsa yang ada dekat Indonesia ni semua bercakap Indonesia. Baru betul. Satu Indonesia. Okey, ini yang selalu menjadi salah satu topik yang hangat ketika salah satu negara ni dia membicarakan tentang bahasa. Dan ya kita tahu lah ya, kalau namanya Malaysia ada pelbagai bahasa yang digunakan, India, Cina dan juga Melayu. Tapi kalau Indonesia nih yang bikin orang takjub ya, dia kalaupun banyak bangsa tinggal di negara Indonesia, bahasanya tetap nomor 1 adalah bahasa Indonesia. Itu adalah kenyataannya dan saya cemburu. Mantap. Coba selidik dulu kenapa kereta dia murah, baru abang tahu. Okey, ini persoalan tentang kereta yang dikatakan kereta Honda di Malaysia ni sudah mewah, tapi di Indonesia biasa-biasa saja, geng. Sebenarnya harga kereta dekat Indonesia ni tak murah. Harga kereta dia lebih kurang macam harga dekat Malaysia. So kalau korang tengok ni Honda yang paling murah, dia lebih kurang macam Myvi lah, Myvi yang paling murah. Dekat sini pun ada jugalah nampak kereta Myvi, tapi tak banyak. Contohnya kita ambil kereta Honda Brio Satya ni 165 juta ataupun yang kalau manual 180 juta. Maksudnya lebih kurang dalam 55,000 ke 60,000 ringgit untuk kereta yang paling murah Honda ni. Sama juga macam BRV, tengok harga BRV manual 300 juta. Lebih kurang 100,000 ringgit. Dan yang paling banyak ketara ni CRV. CRV 600 juta. 600 juta lebih kurang dalam 200,000 ringgit. CRV dekat Malaysia tak sampai 200,000 ringgit. Korang cuba tengok ni Honda yang biasa kita beli, Honda City, nampak? Honda City 373 juta. Lebih kurang 120,000 ringgit. Honda City tak sampai 100,000 kalau kat Malaysia. Kalau dekat Jakarta ni ramai orang Indonesia yang educated. Kat sini semua orang smart-smart. Pakai handphone pun pakai iPhone, laptop pakai Mac. Memang beza lah. Saya nak cerita dekat Indonesia ni banyak sangat perubahan dan kemajuan yang berlaku dekat negara Indonesia. Nak sempurna tu memang tak boleh lah.
Tapi sekurang-kurangnya ada kemajuan tu. Tak lama lagi dekat Indonesia akan ada kereta api laju. Okey, sekejap. Jadi di sini Abdul Jamani dia memandangkan harga kereta yang dikatakan di Indonesia naik kereta Honda tu biasa-biasa. Mungkin di sana ekonominya tinggi tau. Jadi kalau namanya harga-harga kereta tu biasa-biasa saja. Kalau di Indonesia ni kan kita boleh tahu dia punya penduduk tidaklah seramai sepadat Indonesia. Jadi mungkin ekonomi ketika kita beli kereta mahal-mahal jadi nampaklah mahalnya di situ. Mungkinlah begitu ya guys ya. Hang tu tengok Jakarta semata. Ni video yang ketiga. Indonesia lepas tu bandingkan balik dengan Malaysia. Kita cakap pasal Jakarta bang. Kita cakap pasal Jakarta. Dia seumpama macam kau suruh cakap pasal KL, lepas tu kau suruh tengok satu Malaysia termasuk Sabah, Sarawak, lepas tu negeri-negeri yang kadang-kadang jalan pun tak siap. Dan setiap negeri ada je kawasan-kawasan pedalaman yang orang dia hidup susah. Kira lah sekaya mana pun negara tu masih ada wujudnya orang miskin. Jepun ke, Korea ke, Australia ke, New Zealand ke, mana-mana negara yang konon-kononnya kaya, dekat kawasan pedalaman tu pun banyak orang miskin. Bukan tu je, homeless pun banyak yang tak ada rumah, tak ada tempat tinggal. Saya bercakap pasal Jakarta, Indonesia, ibu negara Indonesia yang dah banyak berubah. Dan orang Indonesia pun banyak yang kaya-kaya ni. Korang tengok ni. Ni kereta Alza, nampak? Lawa kan Alza dia? Daihatsu Alza. Indonesia berubah disebabkan rakyat dia ramai merantau. Pergi ke negara luar, lepas tu bawa balik duit masuk ke dalam negara. Kalau korang dah tahu orang-orang Indonesia. Ya, betul. Ini secara umum kita tahu ya, TKI yang daripada Indonesia datang ke Malaysia banyak pekerja-pekerja buruh, banyak pekerja rumah tangga, dan itu adalah kenapa salah satu ekonomi Indonesia ini meningkat. Sebab duit daripada negara lain yang tinggi ketika masuk ke negaranya dan otomatis menjadi tinggi guys. Ya. Malaysia ni kalau pergi ke money changer, diorang tukar USD weh. Wow. USD. Itulah masalah mata wang yang menjadikan kita berkasta. Seumpamanya kalau negara tu mata wang dia rendah, seumpama macam taraf dia rendah. Kalau mata wang tu tinggi, konon-konon negara tu taraf dia tinggi. Tak semestinya gitu ya. Tak semestinya gitu. Itu sebab saya kata negara Indonesia dah banyak berubah. Kalau pemimpin kita terlalu selesa, akhirnya negara kita ketinggalan abang. Hang tu tengok Jakarta. Tu ayatnya guys. Dia sindir secara nyata ya. Kalaupun presiden kita ni terlalu bersenang lenang tapi tidak memikirkan ekonomi, rakyat akhirnya akan jatuh juga. Aduh. So guys, tadi beberapa cuplikan video daripada TikTok ke Malaysia yang dimana dia memberikan pandangan tentang Jakarta dan sekaligus membandingkan kemajuan yang ada di Jakarta dengan di Malaysia. Tapi guys, ada juga beberapa netizen, beberapa warganet memberikan komentar seolah-olah TikTok ke Malaysia ni merendahkan ataupun memperkecilkan negaranya sendiri. Tapi kalau kita tengok dari situ guys, kalau kita ambil dari sudut positifnya, kalau kita melihat kejujuran, kemajuan yang didapatkan oleh Indonesia sekarang ni itu adalah kenyataan dan tidak ada hoax sama sekali. Dan apa yang saya sangat setuju daripada TikToker ni ketika dia memberikan pendapat, kalau kita menilai salah satu negara tu jangan melihat daripada mata uangnya. Mata uang yang rendah bukan semestinya negara tidak maju guys. Tapi kita tidak tahu di sebalik negara yang mata uangnya rendah tapi dia punya ekonomi sangat-sangat meningkat. Anyway guys, terima kasih yang klik video ni, yang support channel, terima kasih banyak-banyak. Kalau ada rezeki, kita jumpa di next video macam biasa ya. Assalamualaikum guys, dan salam perpaduan, salam dua negara. Haha, apa benda, terima kasih banyak-banyak. Bye bye.